ladzina hadu, di antara orang-orang Yahudi, yuharrifunal kalima, yang mengubah ayat-ayat Allah an mawadhi'ihi, daripada tempatnya. Wa yaquluna, mereka berkata, sami'na, kami dengar itu firman Allah. Mereka berkata dengan mulut mereka, sami'na, ya kami dengar. Dalam hati, wa asaina, kami dengar, tetapi kami tidak mahu patuh. Berapa banyak daripada orang yang beriman tahu dan mendengar kalau riba itu haram, tapi dia tidak patuh bahwasanya riba itu haram dengan berbuat riba. Bukankah orang-orang yang beriman itu tahu kalau menghutangi kepada orang lain dan mendapatkan untung daripada hutang tersebut dengan bersyarat saat akad itu adalah merupakan riba? Berapa banyak daripada orang yang melakukan perkara demikian sementara dia orang mukmin muslim, beriman kepada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Sami'na, ya riba haram, tapi dalam hatinya kami tak patuh. Ini ayat bukan untuk Yahudi saja. Memang dalam ayat ini Allah kisahkan tentang perangai orang Yahudi supaya orang Islam tidak punya perangai sama dengan orang Yahudi yang ingin memahami ayat Allah, dengar, tahu tapi tak nak patuh. Berapa ramai daripada umat Islam yang membaca ayat Al-Quran bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, hendaklah kaum wanita meletakkan kain daripada kepala menutup sampai kepada bahagian lehernya, yakni menutup aurat dengan tidak boleh nampak leher dan juga rambut. Berapa ramai umat Islam kaum wanita yang tahu ayat itu dalam Quran, patuh tak patuh, ramai yang tak patuh. Lalu apa perbezaan perangai orang Yahudi yang mengatakan sami'na wa asaina dalam hati mereka? Mereka mengatakan kami dengar, tapi dalam hati kami tak nak patuh. Bukankah ramai juga orang Islam juga yang mengetahui tentang beberapa perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Mereka tahu, tapi dalam hatinya tak nak patuh. Walaupun tak bercakap, perbuatannya sudah merupakan satu percakapan. Adalah perkara yang wajar bila mana orang Islam tahu akan benda-benda yang dilarang, tergelincir melakukan perkara tersebut, lalu bertaubat kepada Allah. Ini orang baik. Tapi kalau orang tahu ini perkara dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, dia kata nanti di akhirat dosa tanggung masing-masing, aku tanggung aku punya dosa juga. Hah? Dia tahu ke apa berlaku di akhirat tuh? Bila mana itu kamu pakai tudung, nanti di akhirat aku tanggung sendiri. Dia tahu ke apa yang berlaku di akhirat? Sejauh mana dia menginsafi tentang kehidupan azab Allah, azab yang Allah akan sediakan kepada orang yang melanggar kepada Allah Subhanahu wa taala. Insafi diri, ya saya masih belum mampu, lebih baik daripada untuk mencabar kepada hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Termasuk kepada orang yang riba, termasuk kepada orang yang rasuah, termasuk kepada orang yang makan hak dan harta orang lain. Jangan sekali-kali mencabar hukum Allah Subhanahu wa taala, aku tanggung. Macam mana dia tahu apa hukuman itu sehingga dia berani mengatakan tanggung? Ini orang tidak menggunakan hati nurani yang bersih untuk berfikir akan pertanggungjawaban dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala nanti. Bila mana dipersoal satu soalan sahaja daripada dosa kecilnya sudah akan gemetar itu para aulia ataupun juga orang-orang yang beriman kepada Allah, apatah lagi orang yang bila mana disebutkan tentang dosa-dosa besarnya, waliyadu billah. Kami dengar, kami tahu ini benar, tapi kami langgar, kami tidak mau patuh. Hakadha perangai orang Yahudi, waliyadu billah. Wasma' ghaira musma'in, kamu wahai Muhammad Rasulullah dengar apa aku punya cakap. Ghaira musma'in, tapi kamu punya cakap aku tak nak dengar. Nabi disuruh dengar apa mereka punya cakap, tapi mereka tak mau dengar apa cakap Nabi SAW. Inat, degil. Satu sikap yang berbahaya kepada seseorang itu bila mana dihadapkan dengan kebenaran, dan tanda hati seseorang itu keras bila mana dihadapkan dengan kebenaran dia tolak itu kebenaran.